Manfaat yang kita bicara terai, manri genti, panai dok genti, pak selawei, joki longdien, pak kipateng kipanangka. Baba, dalam intrek berkelab mood nak terai intrek berkelab tiak kelab. Dari nak kelab mood intrek, kelab tiak kelab belum intrek. Kemana upat marpelajem? Yang kelawei joki longdien kipateng, hatu bini iba kerja manri ujungi, kata nak pergi kencing senjor kata kopai. Hai pun usang manang sya du kol man kasi. Ya sang kiong. Bau lor ni jauh pimo. Perbak kasi. Kamanan ni jauh kiong to. Enri. Upad bak kasi jauh ni umtia tak umbit. Wan mesti umtia. Dei namat kenal. Lapan hak yu lor tu kelamanan. Lak kelah long jong asam. Dei namat kenal lawan rah di development. Bapir, bapir. Hakir teng jauh keroy kepak. Lak du kol. Yang kejaka kapan ni kecikim. Nak sebentar ni kilong pian kipateng. Baiklah, larangin kendi dia, larangin kelak dia, kelak dia. Larangin teriak pada kelak pemut, katakan kencing mar, maaf. Kepamangi jalan ini tadi, niti terliu, niti terliu lah, yang lawa hijau bilang dia, kipatik. Baiklah, tu PBI, piang ni, piang perado, persenang ke piang. Lekas ni posor, kandung kencing imar, cepat pai, kakai pateng ke lalik. Nama nak kurut, dah kiwai pak kejap pun riu. Dain am day, kasong ka, kasong manru ke lalik. Lak rob de kiwei pak jak pendiu men sua tengah net geng maka de ingat si kru bawah nak boleh nak bodoh pau nilai mentah kasih kru kawan hak kerteng job tak trading license hak kerteng trading license lapanya hak yang si kru nak try PE nilai ayo wahat nyom kali ke cakap jom jom ayo ni ke hot berang license ke hot sedawan mempedi pak pedi ni long kemi yang berang kurang jom ajak pendiu kusok ni. Bala penerima no padi diwai pencet penerima kok jing kersya jong ngecet penerima macam ni. Hatu wabdan ke jing mah. Yang semua menyelak bakla. Yang semua termakin tu gentuk lah taman. Krok kan kejuan penerima je PM kawan penerima. Tanpa pencet di doktor ki ya. Kamu ni. Regiwan pada cu ya pi. Yang kita bijik sisa. Kumno kacak penerima kena-kena ke jing mah. Hari kori jongi. Ngi itak intin rum. Ngi isu bidin pi. Dengan day, dia macam kata orang dijima. Aman ini tak ingin room, dapat ingin ni ini isu. Kadang dijima apa tak? Mata ni tidak i, bagi lah penerima yang tak CEE, kata citizen, citizenship amendment act. Kebalah penskem yang kita beli nong India, baduan pat panong nong India. Mengilu mekalia, ini ginong India. Pak ini pun mekalia, lu art person. Iwan, pan long ginong shock shock, hapo ini mekalia. Boleh? Kadai-kadai ke Burbank, Portings, jok ke BGP. Kapan pun ginong kecing tin, kecing ma. Kecing syapan pun ki kristan. Kecing syapan pun ki red pa, cikgu wain pa kecang kan riu. Pan hali kan riu jongi. Nenu yang hanu kena riu, po khasil na jong. Mungkin soong pa lehoa, kadai ke por, kadai ke por, kadai ke por, kadai ke kau baca benar yang dia tiada sok dia dem. Kawan clear lam lam ke clear lam tadi. Clear ma clear san clear yang langit. Kawan cumai, kawan kecil sayo, kawan lapa lam san dia tiada sok undan banyak undan balik dor dari sampai. Nama bagian tam sitro kayi kacai benar yang segi. Kawan bor ba cepat cuai bapira ubleh lam isi. Oh nam ya dah yang kacai benar yang segi. Long kum kiwai pan. Kibun nak kacai benar yang. Nelayan tang selayom, tang kiri ujungan, tang tua, kini kisem, kelak, labur di bakhlak, cuba ya. Denam deh. Kom kikistan, lagi dah nandu kepalam, ni mana yang away play. Batu baca benerio, lagi deh kisem kasih, lagi deh ki, lagi deh kikistan, mafir mafir, lagi deh kinyam tri, ni alam teli kawai, kom baca benerio. Nda nang perpat perpra, ni alam bet kawai, harga pangkas tau, harga somba sobiat. Hanya lo kepentingan lo pikoi, mentera di Islam beri kita cek orpai, nama bawah kita dibuat di mana syarikat, di mana semua berpat, berpera, berparia, ini kecuali beri gua batang sidro, hakmat dari India Maya. Kau kira sah ni mana lai loy, ni pertal lai loy, ini ni mana lai loy, ni boleh Bible lai loy, pecah juga berdiri. Kikmi hakmat upah, upah hakmat kikmi,
qui court la fois, qui gmik pas, qui gmik pas, qui silence, qui tra, qui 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 tra, ça or qui rendang, ça va qui rendang, comme qui blanc, comme qui masti, comme qui marat, qui breng, à tout. Kau loksi yang ini mengenal berhubung tawan kata kecing ma ingin sekedar jenriu dia yang baik-baik dari kapur kapan hidup kam ban foto hidup kam bagi kena tiak dia bagi kena tiak kena dia baik-baik kena sawan kibai-kibai kiparti nani sekemat masih di kapur ke jompi ni kapur semua baik-baik ya isya ada pagi namanya iwan pada tu ikhahok kecing syawar ke nomrin dia orang berkurang di pisan spa siajar spojar arpojar life hojar dan dia berkurang di pi berpenti di pi berai kau macam kod sama em satu atri islam kem syama wali ye mata ai pai ka kod kia ka pulin putih ni pai kayo kam yo jam kini boro light pi kini lut sama ni mai kalia ha tu kabur di jema di priyo jogi rugi tu ka spa ka po ka bele kita ka pri ka bagi om kita ka jabi yang kecil perkat kita coba, kita ikut sama jok pi jok anak pi dong nasor, kita train lu coba. Mereka mampu ni ikut mereka ni. Jai mampu ni. Nama kita di bawah cepi, bagi orang pa yang ini, bagi orang yang tawan, kerisan kuat dari Islam, kini kelalong, kini orang tahu bisa. Day dan day. Iwan kita berbah cepi, kau VPP, nasengnya ka, ya ka halau ke dalam, bar halau ke nomor. Nasongo yang boleh nombor orang tahu. Bukan dia, dia tak kawan sim Aguri. Hai, kau nak elak barang barang apa cungi? Ibu Arden bela bersayap. Ida itu nak elak sen balang, sen kesing, sen kapor. Ibu nak elak jaga sen FKGGP. Mereka pun FKGP, ada pun KSU. Baik, dah kapor tu play. Niwan nak tapi saya beli kawai. Nama pada awak ikut ke? Bagi sen balang tu kita belum beli kawai. Barang inform, inform, nak jom. Dari tu ayam buat katong. Kau buat kecet pun rio, kena katong. Lagi political party, nalu ke suara nak kham. Ibarat yang lagi kuih di party, nama nak tahu apa nomrim, ni apa ni eno, ya kita. Kami akan lihat pada penyesuaian, hari ini ke VPP, kami voice of the people party.